Sementara itu, pemasangan kemah secara sistematik di pusat pemindahan mampu mengurangkan beban mangsa serta menambah keselesaan. Menurut pengerusi Jawatankuasa Kemajuan dan Keselamatan Kampung Taman Rakyat Jaya, Mustafa Pakir Muhammad, persiapan dibuat berdasarkan pengalaman musim lalu. Beliau berharap pusat pemindahan di kawasan kerap dilanda banjir dibekalkan dengan kemah seumpama itu pada masa depan. Dari segi setiap tahun apabila kita melapi dari segi penyesuaian ibu susu badang melibatkan kaum wanita nak tukar baju ataupun menyalin pakaian yang lebih mudahlah. Penghuni pusat pemindahan juga menyifatkan penyediaan lebih 100 kemah di pusat itu menambah keselesaan dan keceriaan. Kami beberapa kali dah banjir, okay. Jadi kami memang dah ada pengalaman banjir. Jadi saya rasa memang privacy lah. Saya rasa kalau buat kemah gini stress sikit. Sebab apa bila kita nak tidur, nak baring gini kan, nampak orang kan. Kalau tu kita ada anak cucu boleh lah. Cucu yang kecil itu boleh lah dia dok keluar jalan ngata-ngata kan. Di kemah orang. Mereka berharap lebih banyak pusat pemindahan dibekalkan dengan kemah dan menggunakan kaedah yang dipraktikkan di pusat itu dalam menghadapi dugaan musibah banjir.